Sama-sama. Seterusnya ya, seterusnya kita pergi ke menti yang kedua. Comel lotte. Yui, Yui, pandang belakang sekejap. Yui, pandang belakang sekejap. Yui, pandang belakang sekejap. Okey, kita bersama Cikgu Siti Mahani. Dengan lagu yang tadi Hai. kita kembali. Okey, Cikgu Siti Mahani. Yeah. Sihat, sihat. Macam ni lah, sihat. Di mana Cikgu? Apa, putus-putus apa dia? Asal daripada negeri mana? Okay, saya asal dari Johor tapi saya dah menetap di negeri Kedah selama 15 tahun. Ujung ujung. Okay. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Amri. Saya Cikgu Adi. Sama sekali kami ingin mengucapkan ribuan dan jutaan terima kasih kepada mentor, kepada semua mentor yang ada kat sini, iaitu Encik Rosli bin Ahmad dan semua tim Kapla 3 dan juga tim TGT. Okey, kami nak ucapkan good luck kepada menti kami iaitu Siti Mahani. Harap dia dapat buat sembahyang terbaik malam ni, dapat bagi impact kepada semua penonton yang ada pada malam ni. Ya. Okey, last but not least, all the best and good luck. Bye-bye. Buat yang terbaik. Kerana ku sesali tiada kata.
yang ku mau. Perlukah aku sahut seruanmu? Oh, video tu alahai comelnya. Apa ada tak cabaran atau cikgu rasa macam oh biasa je dah biasa buat ni? untuk pengetahuan saya memang tak pernah pun buat video klip dan tak pernah pun ada pengalaman berlakon ke buat aksi-aksi ke untuk video klip ni. Memang tak tahu. tapi atas support kawan-kawan tu depa kata boleh buat je nanti kami edit. Macam tu. Jadi saya entam je lah. Saya nak tanya sebab video klip tu dia punya movement siapa yang rekodkan tu? Ada ramai di belakang tu anak murid dan kawan-kawan cikgu ni lah, terutama mentor saya tu dia sendiri yang kata bagi pandangan pendapat dia kata buat macam ni buat macam tu dia macam tu dan termasuk pencipta dan penulis lagu pun duduk kat situ juga. Patutlah meletup kan. Meletup video dia Yui. Kata tak pernah tapi kita tengok tadi dah macam tengok apa kita panggil OST drama tiba-tiga. Aku tunjuk siap-siap berbuih-buih bagai. Lagu dengan apa music dengan dia punya apa gerak suara tu memang macam pro lah kita tak tahu memang terima kasih tak pernah try terima kasih banyak okey mana juri kita kita ni selesai hello juri cepat juri itu dia untuk Cikgu Siti Mahani. Saya suka tempat tu. Tempat yang cikgu gunakan rumah Tok Su tu is my favorite place untuk bergambar. Okay, untuk semua yang tak tahu, rumah Tok Su kita panggil kawasan tu. Sebab itu kampung halaman saya. Dekat Kedah halaman dia tu tempat tu? Ya, memang dekat Kedah. Bertentangan dengan Wisma Negeri. Di sebelah Wisma tempat dia. Apa yang saya suka tentang persembahan cikgu? Persembahan cikgu, walaupun cikgu kata this is your first time, bla bla bla, tak pernah buat, tak pernah. But so dengan adanya sokongan dan bimbingan daripada mentor-mentor cikgu, cikgu tidak kelihatan kaku dalam video klip cikgu. Betul? Setuju? The transition dalam video klip cikgu tu macam menyembunyikan kecacatan-kecacatan yang ada sebenarnya. Jadi macam, sebab tu orang nampak macam OST, macam professional video klip. Somehow bila cikgu sendiri buka rahsia cikgu, cikgu cakap ada kecacatan-kecacatan tu terus macam okay, kita rahsia-rahsia belakang tabir jangan cerita dekat orang cikgu. dan the best thing, bila cikgu menyanyi, saya suka tone suara cikgu. Tone suara cikgu, dia tidak besar dan tidak terlalu nyaring untuk didengari. Dia macam lunak dan smooth je, untuk soothing je untuk kita dengar di telinga sebenarnya. So it's a good thing, persembahan pun okay, video pun okay so far. Saya rasa overall it's okay. Okay guys, okay thank you semua. Terima kasih banyak. Bye-bye tiga-tiga menti. Hidayat, Sergi, thank you.